Dun Sabah luluskan belanjawan negeri 2024 dan empat rang undang-undang. Perinciannya langsung bersama rakan penyampai Rita Alisis Malik di Kota Kinabalu. Silakan Rita. Baik dia, Dewan Undangan Negeri Dun Sabah hari ini meluluskan rang undang-undang RUU Perbekalan 2024-2023 atau Belanjawan Sabah 2024 berjumlah 5.463 bilion ringgit. Menteri Kewangan Datuk Seri Panglima Masri Manjun membentangkan RUU itu pada Jumaat lepas. Speaker Dun Sabah Datuk Seri Panglima Kazim M Yahya berkata, belanjawan itu diluluskan dengan suara majoriti ahli mesyuarat selepas dibahas dibebaskan sejak Isnin lalu. terus diluluskan empat rang undang-undang RUU iaitu RUU Enakmen Fatwa Pindaan 2023, RUU Enakmen Mahkamah Syariah Pindaan 2023, RUU Enakmen Yuran Pindaan 2023, RUU Enakmen Pentadbiran Luar Bandar Pindaan 2023. Semua RUU diluluskan sebelah suara semua ahli dewan selepas bacaan ketiga. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi merangkap Exko Pendidikan dan Hal Ehwal Islam Sabah Datuk Dr. Muhammad Arifin Muhammad Arif memberitahu RUU Fatwa bertujuan memasukkan tarif al-sunnah wal-jamaah sebagai satu kawalan manhaj kemuftian di negeri ini dan menggantikan takrif jawatan kuasa fatwa kebangsaan kepada jawatan kuasa muzakarah. RUU ini melibatkan pindaan kepada lapan fasal sahaja. Bagi RUU Mahkamah Syariah, Datuk Arifin berkata RUU melibatkan pindaan tiga fasal bertujuan mengadakan peruntukan jelas mengenai bidang kuasa Mahkamah Syariah untuk mendengar dan memutuskan apa-apa perkara berhubung pewarisan harta pusaka. Sementara itu, Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri, Datuk Abidin Madingkir ketika membentangkan RUU Yuran berkata, RUU bertujuan memindah Seksyen 2 Enakmen dengan memotong peruntukan yang mengenakan syarat bahawa yuran atau bayaran yang dikenakan atau ditetapkan hanyalah berkenaan dengan apa-apa perkara yang termasuk dalam senarai negeri Perlembagaan Persekutuan. Sementara itu, Menteri Pembangunan Luar Bandar Dato Jahid Jahim ketika membentangkan RUU Pentadbiran Luar Bandar memberitahu RUU bertujuan memantapkan lagi institusi badan pentadbiran JKKK ini dan sebagai satu sumber kuasa dalam melaksanakan tugas di kampung masing-masing. Dalam persidangan ini juga, majoriti ahli mesyuarat menyokong pelantikan Bobby Swan sebagai ahli Dewan Negara berkuat kuasa 5 Januari 2024. Lapangan terbang Tawau LT Tawau bakal dinaik taraf dijangka bermula tahun 2024 dan siap menjelang pertengahan 2027. Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Kepkas, Datuk Kristina Liu berkata, Kementerian Ekonomi telah meluluskan permohonan Kementerian Pengangkutan MOT untuk menaik taraf lapangan terbang tersebut dalam rolling plan keempat rancangan Malaysia ke-12 RP4 RM ke-12. Datuk Kristina berkata projek naik taraf ini antara lain akan melibatkan pertambahan kapasiti terminal daripada 1.5 juta penumpang setahun kepada 2.5 juta penumpang setahun. Ia bagi menambah baik kemudahan penumpang untuk proses pelepasan dan ketibaan di samping meningkatkan tahap keselamatan, kecekapan dan perkhidmatan operasi di lapangan terbang. Belum menjawab soalan Adun Sri Tanjung Justin Wong Yung Bin dalam sesi soal jawab persidangan Dun Sabah. Tambah Datuk Kristina, Malaysia Airports Berhad terus komited mengadakan sesi libat urus secara berkala dengan semua pemegang taruh termasuk Kerajaan Sabah bagi memastikan semua lapangan terbang berada dalam keadaan baik. Sementara itu, Pembantu Menteri Pertanian, Perikanan dan Industri Makanan Pito Gali mewakili menterinya menjawab soalan adun dilantik. Dr. Ali Akbar Gulasan berkata, Kerajaan Negeri komited melaksana program pembangunan di kawasan Jelapang Padi Kota Belud demi meningkatkan produktiviti hasil padi dan tanah bagi menampung keperluan beras di Sabah. Projek berkenaan dilaksana kawasan pembangunan pertanian bersepadu iada di bawah Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan menerusi program-program yang diluluskan sepanjang Rancangan Malaysia ke-12 ia melibatkan program pembangunan dan pengurusan pemulihan tanah sawah terbiar melibatkan kawasan seluas 7392.43 hektar program pembangunan dan pengurusan teknologi tanaman padi secara lestari program menaik taraf jalan pertanian di kawasan Jelapang dan program penyelenggaraan sistem pengairan dan saliran kawasan Iada Mengenai pelaksanaan jelapang padi di lima kampung di Kota Blut iaitu Kampung Kota Bungan, Marabau, Tawadan, Tamau dan Kampung Pintasan, Pito memberitahu kerja-kerja menaik taraf jalan, pemulihan tanah sawah terbiar dan kerja-kerja berkaitan sedang dilaksana. Turut dilaksana rancangan pengairan Kota Blut Package 1C bermula 17 Februari lalu dan dijangka siap 2 April 2027. Penetapan harga kawalan bagi ayam adalah berbeza mengikut wilayah iaitu Semenanjung, Sabah dan Sarawak. Di negeri ini terdapat dua perbezaan harga untuk ayam hidup, ayam standar dan ayam super di kawasan pantai barat dan pantai timur. Menteri Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat Dato James Rati berkata kos pengangkutan, kos bahan mentah dan kos logistik mempengaruhi penentuan harga ayam di Sabah. Ini menyebabkan berlaku peningkatan kos antara 15 hingga 20 peratus bagi kos pengangkutan, manakala 20 peratus bagi kos bahan mentah. Menurutnya, harga maksimum bagi ayam standar adalah RM11, manakala ayam super RM12. Datu James menyatakan demikian bagi menjawab soalan adun Pantai Manis, Muhammad Tamin Zainal. Menjawab soalan tambahan Adun Tanjung Aru, Datuk Wong Hong Jun berkaitan isu tersebut, Datuk James yang juga exco Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN turut menjelaskan perbezaan akta dan enakmen antara Semenanjung dan Sabah turut mempengaruhi kenaikan tersebut. Tetapi kalau di Sabah ini kita ada enakmen, enakmen sendiri. Kita tidak boleh, kalau di Semenanjung contoh, di Poland, di Semenanjung boleh-boleh ayam di Poland, di Sabah tidak boleh kerana kita ada enakmen sendiri. Kita menjaga penyakit di Sabah itu yaitu kuku dan mulut. Di Semenanjung ada penyakit ini. Di Sabah tidak ada. Sebab itu ayam di Sabah ini kurang sedikit. Kerana kita punya peng pengimputan itu terhad di Semenanjung. Kementerian Kerja Raya melalui Jabatan Air Negeri Sabah telah merancang pembinaan muka sauk baharu, empangan air bertautan serta menaik taraf loji rawatan air Segaliud di Sandakan. Perancangan itu dijangka bermula pertengahan 2024 setelah mendapat kelulusan siling jawatan kuasa perancang pembangunan negeri bagi melantik perkhidmatan kejuruteraan perunding kejuruteraan untuk menyedia dan melaksanakan kajian dengan teliti. Pembantu Menteri Kerja Raya Datuk Limus Juri berkata ia termasuk reka bentuk untuk menaik taraf loji rawatan air segaliut serta pembinaan muka sauk baharu. Mereka bantu loji air rawatan baru dengan kapasiti sebanyak 125 juta liter sehari. Selepas penyediaan kajian terperinci dan reka ini telah tersedia kelak, projek ini akan dimasukkan dalam cadangan program jangka panjang bekalan air negeri Sabah di bawah peruntukan pinjaman muda persekutuan rolling plan RP1 RMK13 untuk pertimbangan kelulusan projek ini dilaksanakan pada tahun 2026. Datuk Limus menjawab soalan Adun Ilopura Calvin Chong Ket mengenai status terkini cadangan pembinaan muka sauk baharu keempangan air betotan dan pelaksanaan loji rawatan air segaliut. Sementara itu, menjawab soalan tambahan Adun Sama, kementeriannya akan mengambil beberapa kerja-kerja penyelesaian masalah jangka pendek, antaranya menukar pipe usang untuk mengurangkan kadar pipe pecah, menaik taraf keseluruhan sistem loji Sivuga dan Hilltop, cadangan kajian mengenal pasti lokasi baharu sumber air mentah serta menambah kapasiti loji rawatan air segaliut. Kerajaan Sabah terus komited bekerjasama dengan semua pihak berkepentingan bagi memastikan isu golongan miskin tegar di negeri ini dapat diatasi. Setakat 31 Oktober 2023, seramai 18,853 miskin tegar bersamaan 16.5% daripada jumlah keseluruhan ketua isi rumah KIR yang berdaftar dalam sistem IKASI. Pembantu Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Seri Dr. Rudi Awah berkata pelbagai cabaran dalam menoktahkan miskin tegar menjelang 31 Disember 2023. Antaranya jumlah miskin tegar yang berdaftar dalam sistem ikasih terlalu ramai dan kriteria golongan miskin tegar tidak menepati kehendak bantuan. Memastikan bagaimana cara untuk memberi bantuan-bantuan keperluan agar rakyat yang tersinarai dalam miskin tegar dapat kita keluarkan. Walau bagaimanapun, kementerian kami memang banyak perancangan yang telah dijalankan. Tetapi kita melihat kepada peruntukan yang telah diturunkan kepada kementerian kami. Beliau berkata demikian ketika menjawab soalan Adun Sebatik, Datuk Hasan Gani, Pangeran Amir dalam persidangan Dewan Undangan Negeri Dun Sabah cabaran alam sekitar, sosial dan tadbir urus perlu diteroka dan ditangani bersama ke arah Malaysia yang lebih hijau, adil dan makmur. Naib Canselor Universiti Malaysia Sabah (UMS), Profesor Datuk Dr Kasim Mansur berkata, usaha itu penting demi memastikan kelestarian pembangunan ekonomi negeri Sabah. Ke arah itu, UMS selaku ahli akademik berperanan memberi saranan cadangan analisis yang konkret dan kritikal kepada pemegang taruh dan pembuat dasar. Datuk Dr. Kasim ditemui media selepas persidangan antarabangsa ekonomi kali keempat AIS 2023. Tugas kami sebagai ahli akademik, ya, uh pakar untuk memberi saranan-saranan, cadangan-cadangan, analisis-analisis yang konkret dan kritikal supaya pemegang-pemegang taru kita dan juga pembuat dasar boleh mendapatkan idea daripada penulisan-penulisan yang telah dibuat oleh para-para ahli akademik dalam persidangan ini saya rasa kita perlu mengembeling fikiran bersama untuk mencari idea-idea yang lebih mantap, yang lebih bernas bagi mencari jalan ataupun mencari solution kepada isu-isu yang berbangkit di sekeliling kita, terutama sekali dari segi pembangunan ekonomi. Majlis turut menyaksikan pemeteraian MOU antara UMS dan Lembaga Pembangunan Ekonomi dan Pelaburan Sabah Sedia sebagai usaha sama meningkatkan taraf hidup rakyat dan memacu pertumbuhan ekonomi di Sabah. Baik, setakat ini perkongsian dari negeri di bawah bayu terus ikuti lebih banyak perkembangan semasa dalam negara bersama dia. Dari sungai hingga ke segara, Palestin pasti merdeka. Baik, terima kasih Rita. Langsung dari Sabah.